Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang semua. Uh, InsyaAllah kita sekejap lagi kita start. Kita tunggu rakan-rakan yang lain join dulu. Uh, sebelum tu saya nak uh, tanya dulu kalau sekiranya tuan-puan dapat dengar suara dengan jelas, gambar nampak okey, boleh tekan satu kat bahagian komen. Okey tak? Okey. Okay, Alhamdulillah. So sementara tu kita tunggu lakar-lakar yang lain join dulu Tapi sebelum kita start ada apa-apa nak tanya dulu tak? <laughs> Kok apa ni sebelum kita pergi ke apa ni chat uh, apa ni uh, crypto kat crypto chat kan coin coin tu ada nak tanya apa-apa tak berkenaan dengan uh, hobi ke royal Q ke ataupun uh, apa-apalah eh uh, tentang saham ke tak kita isah apa-apa ha, je. Kita-kita je kan malam ni. Okay. Selamat datang semua. Kalau apa ni. Kalau ada soalan boleh type pun tak ada masalah kan. Dekat bagian chatting tu senang sikit. Saya boleh baca terus. Okay, so kita salam Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syarafil Anbiya'i wal Mursalin. Wa ala alihi ajma'in wa sekali, saya ucapkan terima kasih. Tahniah kepada semua. kita baru ada empat orang. Tuan Bazli, Tuan Nazri, Fadli, Ad, Ends. Tuan Megat baru masuk. selamat datang. Terima kasih dan tahniah kepada semua kerana sudi meluangkan masa pada malam ni untuk kita... malam ni saya punya Plan simple je, kita nak discuss chat uh, crypto pula. <laughs> okay, kalau sebelum ni kita, kan, kita selalu discuss chat saham-saham uh, kau-tau -saham, saham. So kali ni kita nak chat, okay, kita nak discuss chat crypto. Uh, so chat crypto ni dia um, dia akan setiasa bergerak lah, sebab dia kan 24 jam 24 jam sehari semalam uh, dan 7 hari seminggu. 52 minggu setahun 365 hari lah Dia akan bergerak kan Termasuk tahun lompat Tahun lompat Tahun lompat tu yang Tahun 4 tahun sekali tu kan Dia ada setengah-setengah hari Suku kan 1.4 hari dia Tambah-tambah-tambah Tahun keempat akan Jadi sehari penuh so, dia Jadi tahun lompat kan Siapa yang lahir 29 hari bulan uh, Februari Memang 4 tahun sekali lah dia punya sambutan hari jadi dia Celebration dia kan 4 tahun sekali so, Februari kan 28 je <laughs> Sampai lahir 29 tu memang rare lah eh. 4 tahun sekali macam Piala Dunia Eh Piala Dunia berapa tahun sekali World Cup, World Cup berapa tahun sekali? Saya lupa 4 tahun sekali kan? Ke 2 tahun sekali lupa Alright so Okay. Uh, sekali lagi rakan-rakan lain okey ke? Boleh dengar suara dengan jelas? Gambar nampak okey ke? Kalau gambar okey, suara okey, tekan satu dekat bahagian komen. At least saya tahu. Ah, uh, okay, Tuan Nazrin tanya Kereta akan ikut Bitcoin ke? Kalau Bitcoin turun uh, Coin lain pun ikut turun Generally yes ah, uh, Saya boleh cakap macam tu Sebab Kripto-kripto yang lain semua uh, Muncul selepas Bitcoin Maksudnya uh, Macam mana kita nak cakap ah? Dia punya idea tu Memanglah uh, asas kepada penciptaan kripto tu berlainan kan Dia punya teknologi tu berlainan Tapi Selepas adanya Bitcoin Maka muncullah yang lain ber, Berdirekt-direkt So basically uh, Dari segi sentiment Dia akan Apa-apa hal dia akan rujuk kepada Bitcoin juga So kalau orang nampak Bitcoin naik dia uh, coin-coin lain akan join sekali. Kalau orang nampak Bitcoin turun coin-coin lain akan turun sekali macam tu. So Bitcoin ni antara antara satu ciri-ciri uh, uh, dia adalah dia amat terkesan dengan sentiment. Dia amat terkesan dengan sentiment. Sebab dia tak ada physical asset, uh, disebabkan dia tak ada physical asset tu lah So dia punya drive yang menyebabkan dia naik dan turun adalah supply and demand. Dan supply and demand tu mostly bergantung kepada sentiment pelabur-pelabur lah. Dia panggil apa ni? Ikan paus kan. Dia ada dia punya tu. Dia punya hierarchy dia. Yang paling besar sekali whales. Ikan paus kan. So dia turun-turun-turun sampai yang bawah-bawah sekali tu Plankton, Kita ni plantain lah eh. Plantain. Apa ni? macam ni macam mana saya nak cari tu here here key here key in crypto currency crypto currency holding Hmm Mana dah? Ya gambar tu. Tak jumpa lah. Ada selalu je saya nampak orang share kan. Dia yang paling banyak sekali hole dia panggil jeruk abdi dia panggil ikan ikan paus kan. Tapi yang paling bawah sekali hole yang paling sikit sekali dia panggil plankton. <laughs> Kita ni plankton macam krill. Krill tu kan plankton. Tak ada eh, takpelah nanti kalau jumpa tu saya share dalam grup dah Okay, so hmm. Okay, kita pun dah agak ramai dah So, okay, ha, macam biasalah saya share screen dulu Okay, then ha, kita nak discuss Coin apa, ha, selalu saya tanya uh, nak discuss chat apa kan ha, Sekarang kita nak discuss coin apa sama je dia punya approach dia Discussion dia kan Sebab dia kan adalah teknik analisis juga So macam saya cakap lah uh, Indicator yang saya gunakan ni Dia valid untuk semua uh, Untuk crypto pun boleh pakai Untuk FCPO pun boleh pakai Untuk saham pun boleh pakai Untuk US market pun boleh pakai Asalkan tuan-puan buka chart tu Dekat trading view kan Asalkan buka dekat trading view je Terus dah boleh pakai dah Okay Haa uh, SRP. Okey, Tuan Fadli tanya SRP kan? Okey, kita tengok. Tengok SRP dulu. So, macam biasa, saya buka uh, Yelly dulu. Sebab kita nak tengok dia punya long term punya pergerakan dia. Ha, dia sama je. Konsep dia, kalau kalau boleh, um, kita tak nak yang long term dia bearish. Kenapa? Sebab kalau long term dia bearish, even dalam crypto kita boleh short kan? Eh, boleh short eh. Saya tak sure. Rasanya boleh short. Even dalam crypto uh, kita boleh short. Tapi robot yang Royal Q ni kita tak tak gunakan untuk short. Kita gun hanya gunakan untuk long maksudnya. Kita beli uh, di bawah dan kita jual di atas. Nah, itu long lah. Eh? Kalau short ni jual dulu baru beli kemudian. Saya tak sure robot uh, Royal Q tu boleh short ke tak. Saya so, tak explore lagi. Rasanya tak boleh rasanya. Tapi untuk kriptos sebaik-baiknya kita <coughs> Gunakan cara yang sama dengan saham lah Kita buy baru sell kemudian kan So basically macam SRP ni uh, Sebelum ni pun saya ada komen Dah lama lah eh sebelum kita buat sesi-sesi sesi macam ni hmm, Generally dia masih sideway lah Generally dia masih sideway Dan dia tak ada lagi tanda-tanda yang dia tu Nak jadi uh, uptrend yang cantik Okay sebab kalau tuan-tuan tengok chat dia pun Macam uh, tak kuat dia tak ada ciri-ciri uptrend yang cantik lah yeah, Tak ada ciri-ciri uptrend yang cantik hmm, Kita tengok eh lah. Daripada yearly tu kita nampak dia sideways Six monthly, three monthly dengan monthly pun kita masih nampak dia sideways lagi lah Dia tak ada yang nak jadi tiba-tiba nak jadi uptrend tu tak ada hmm. Hari tu saya nampak dia lebih kepada um, bearish Tapi bila tengok balik chat sekarang ni dia lebih kepada sideways So kita kita expect dia akan sideway lama. Okay. Dia akan sideway lama. Kalau tengok sekarang monthly chart. Hmm, kalau saya pasang indicator kan. Kalau saya pasang indicator. Kita nampak dia dah mula menguncup. <coughs> untuk uh, monthly chart. Okay. Dia dah mula menguncup and then. Monthly chart. Okay. Okay, eh, monthly tak tak ni tak tak cukup dia punya. Okay, sekejap. Uh, uh, baru muncul. Okay, sekejap-sekejap Eh. Dia tukar balik SRP. Ya, nah, betul lah yang saya cakap tadi. Uh, sebelum ni SRP dia memang bearish. Habis tadi yang muncul tadi apa? Eh? Ah, Ah, ha, macam pening dah benih. Betul lah kan ni. Ha, okay, okay. Ha, okay, kita kembali balik. Ha, ni Ripple SRP. Tadi yang mana eh? Dodge ke? Okay, yang ha, ni yang betul. Okay. Ha, ha, kita, kita pusing balik. Kita start balik. Ha, macam, macam monthly ni kan? Uh, ha, kalau tengok pada indicators secara umumnya kita boleh nampak dia masih bearish lah. Okay. Walaupun dia dah walaupun dia masih dalam green zone. Okay. Walaupun masih dalam green zone dia dah break dia punya midline. itu nah, yang first lah yang saya nampak kan. Dia dah break dia punya midline. So normally kalau dah break midline ni dia akan jadi bearish. Sampai mana? Sampai dah dia tamat dia punya oversold area. Bila dah tamat oversold area then baru dia akan bullish balik. Itu yang saya nampak lah. And then kalau dia sideway memang agak sukar untuk kita jangkakan dia punya pergerakan dia sikit berbanding dengan yang trend dia jelas. Kalau yang trend yang jelas ni kan, kalau tuan puan tengok trend yang jelas dia macam Bitcoin. Macam Bitcoin ni memang very clear lah trend dia kalau kita tengok kan. Memang nampak clear sangat, ya, yeah, clear sangat dia punya trend. Sangat-sangat clear. Yeah, so kita nampak uh, masa awal-awal dulu memang dia sideways. Okey, masa awal-awal dia sideways sideways, then dia berjaya break dan dia dah tukar trend. So, kalau tengok Bitcoin, saya buka monthly kan. 0123. So, saya nampak sekarang dia dalam wave yang keempat. Then, apa yang saya nampak adalah wave keempat dia adalah zigzag correction. Okey, zigzag correction. Ah, ha, dia simple zigzag correction sebab wave 2 dia macam horizontal. So saya expect area-area sini lah. Ini sah, ini just projection yang kira macam cincai-cincai punya projection lah. Lebih kurang area sini. Ha, cica cincai-cincai lah. So untuk confirmation kita kena tunggu indicator dekat bawah. So kalau tuan puan tanyakan adakah sekarang sesuai untuk collect? Um, normally bagi saya belum masanya kan belum masanya kalau untuk short term okeylah eh untuk short term naik turun tu memang akan ada tapi untuk long term holding tak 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 sesuai lagi sebab dia baru je nak masuk area oversold. dia baru nak masuk je. Dia baru baru kat sini, baru kat sini. So kalau ikut logik kan, kalau baru mukadimah ni, mukadimah. <laughs> kalau baru start ni panjang lagi lah perjalanan dia kan, panjang lagi lah perjalanan dia. So kalau bapak bapa dia bearish, so kita akan nampaklah generally semua um, anak-anak dia akan bearish. Ha, generally kan secara umumnya. So kalau macam Bitcoin ni dia adalah bapa kepada cryptocurrency kan. Ha, kalau kita nak cakap dia dah apa? Ha, bapa lah. Sebab yang lain-lain tu kursi anak-anak kan. Ha, belum ada anak cucu-cucu lagi eh? lah. Eh. So dia bapa je lah. The father of cryptocurrency ni. So uh, dalam wave yang keempat. Ha, wave yang keempat. So kalau dah tamat wave yang keempat nak masuk yang wave yang kelima ni masa ni adalah Uh, fasa bullish Sekarang ni fasa bearish So akan ambil masa Baru dia akan pergi kepada fasa bullish So kalau Ada saya terbaca dekat mana tadi orang cakap uh, Bitcoin akan bearish sehinggalah 2025 Tapi saya expect tak sampai kot hmm, Saya ingat tak sampai um, okay, 2023 pun dah start uh, naik balik dah Apakah yang menyebabkan dia bearish kan? Seben sebenarnya kalau ikut logik um, dia bergerak naturally <laughs> selepas wave 3 akan jadi wave 4 dan lepas wave 4 akan jadi wave 5 so benda-benda yang berlaku di sekeliling itu sebenarnya naturally lah akan mempengaruhi pergerakan Bitcoin so that's why wave akan bergerak secara semula jadi kan tercakat ha, siapa-siapa yang dah pernah ikut kelas saya yang kelas elite wave tu memang tahulah okey ha uh, Kenapa kan, kenapa wave bergerak dia sendirinya kan Okay, so generally macam tu So kalau kita tutup semua dia punya lukisan-lukisan ni Dan saya kecikkan time frame dia Kita pergi kepada weekly Then dekat weekly ni baru kita boleh uh, decide lebih jelas lebih clear kat di mana arah tuju dia So ha, Kalau macam ni dia saya ingat dia tak tepat sangat Dia sepatutnya dia, dia akan rebound sikit Okay, kalau macam ni Saya ingat dia akan rebound sikit dia akan rebound tinggi sikit macam tu lebih kurang okay, dia akan rebound tinggi sikit macam ni and then baru dia akan turun lagi rendah normally lah eh normally memang berlaku macam tu sebab, kalau macam ni kan dia terlalu sharp jarang lah eh berlaku yang sharp macam tu kan normally dia akan jadi macam ni so kalau tuan puan yang pakai chart pattern dan sebagainya boleh guna chart pattern lah kalau saya cukup uh, kalau cukup hanya gunakan uh, channel pun dah mencukupi dah sebab channel ni sebenarnya dia dia dah meliputi harga atas dan bawah Kalau cak pattern ni Kadang-kadang kadang kita kena Interpret lagi pattern tu Dan sebagainya Kalau channel ni Kita nampak dengan jelas Okay Bila dia break channel Dia akan keluar Buat channel baru kan Sama Macam inilah, eh. yeah, ni lah eh Okay ni kalau gunakan channel lah yeah, Kalau gunakan channel Dia memang simple lah Straight forward Kalau guna channel So that's why saya Suka guna channel Dan saya amat-amat uh, Mencadangkan lah tuan, tuan guna channel kan ha, Macam apa ni wartawan cilik tu kan saya amat amat uh, amat amat mencadangkan <laughs> ya amat amat besar kan amat amat bersungguh-sungguh mencadangkan jadi dia, jadi macam itulah basically kalau kita concise kan dia adalah wave kan dia adalah wave sebenarnya kosong satu dua tiga empat lima sebenarnya tiga dia tambah kat situ ha, itu yang saya dah recount balik kan kosong satu dua tiga empat dan lima so empat dia kat sini Uh, sini masih lagi dalam tiga lah sebenarnya. Okay. So empat ni dia akan ambil masa yang panjang. Sebelum dia jadi uh, lima. Tapi boleh juga sebenarnya kalau tuan pun nak ambil sini sebagai tiga pun. Uh, uh, sebagai empat kat sini pun boleh juga sebab uh, sebenarnya tiga dah cukup. Ini okay, tiga dah cukup kalau saya buat kan. Yang first kalau tuan pun nak saya tak nak ajar detail sangat tentang Elite wave Tapi saya nak tunjuk sikit cara saya buat wave lah Nanti kalau tuan puan betul-betul nak nak memahirkan tu Memang kena belajar betul-betul lah okay, 0, 1, 2, 3, 4 dan 5 So kalau kita ambil ini sebagai 5 So saya, sini dia adalah correction okay, Correction dan correction ni Dia boleh jadi panjang, dia boleh jadi pendek ha. So saya nampak dia macam tu Correction So that's why kita cakap sampai 2023 lah lebih kurang. Ha, macam tu. lebih kurang lah eh. Gunakan Luno okay ke Luno? Apa beza dengan Royal Q? Luno okay. Ah ha, Luno okay. Cuma Luno dia terhad. Dia cuma ada uh, Luno cuma ada berapa coin je. Tak banyak. Jangan saya dah lama tak sign in saya punya Luno. Saya pun dah lupa dah. Jangan saya try. Forget forget email itu apa Yang terbaru macam 5 Enter for digit send to the image eh saya tengok Lapan Tujuh Tiga You will use This pin To perform situation Create a pin okay, Sekejap eh Saya Saya share Saya share macam semalam Ha Kita tengok dekat TV viewer Saya suka guna TV viewer ni Dia amat-amat Memudahkan Ha Amat, amat. Dia, dia tak save yang ID yang Yalah terbalik pula. 173. 2, 9, Alright Kita tunggu sekejap Luno dah lama tahun 2000 berapa lagi. Cuma itulah masalahnya dia tak banyak option. Okey, ha, kita tengok ah. Ha, ini ni ini jelah yang ada. Kalau tuan tuan tengok ni dekat Luno ni itu sahaja yang ada. Okey, kita ada Bitcoin, kita ada Ethereum, kita ada XRP, kita ada BCH. BCH ni apa nama panjang dia? Ada kita ada Litecoin apa nama panjang CH eh PCH jap eh. Kita tengok. Ha PCH Saya kena tukar ni dulu. Kita cari hobi. Bitcoin Cash Note. Ah, ha, saya, saya tak tahu. Saya tak tahu sangat apa ni. Tapi kalau tengok pada coin dia ni memang bearish lah. Kalau BCH ni memang out lah eh. Kalau macam ni jangan uh, apa ni cari penyakit. <laughs> jangan cari penyakit. Sebab kalau dia kalau dia bearish dia tak ada bottom kan. Bila tak ada bottom ni memang masalah lah. Dia akan terjun lah suka hati dia lah nak pergi mana. Okay kita ada Bitcoin, kita ada Ethereum, kita ada SRP, kita ada BCH, kita ada Litecoin. Hmm, Ah, uh. uh, tu jelah. Ah. Uh. Saya saya tak pernah uh, deposit lagi dalam ni. Saya tak pernah deposit lagi. Tapi saya dah ada dah Bitcoin yang percuma saya dapat. Ah. Uh. Hari uh, ni saya punya yang percuma punya. Ah <laughs> uh, somebody redeem your invitation code somebody redeem your invitation code. Ah. Uh adalah dapat sikit-sikit tapi tak best sangat ya yeah? kalau berbanding dengan royal q royal q jauh lagi best cuma bukan royal q tu yang kita uh, kita pilih coin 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 semua dalam hobi kan yeah? coin coin semua dalam hobi dekat hobi ni semua yang ada coin coin yang kita nak uh, pilih cuma robot tu hanyalah sebagai uh, agent kita untuk membeli sahaja yeah? dia dia macam kita punya tukang lah kan. Tukang yang kita setkan dia untuk jual beli-jual beli. Kalau tengok dekat hobi ni. Uh, semua jenis coin ada kan. Macam-macam uh, kita boleh tengok kat situ. Segala jenis koin yang kita tak pernah dengar lah. Eh. Dosh gari. apa ha, gari apa benda. Ta. Kalau Gary dalam Spongebob sponge tu saya tahu. Hmm, macam tu lah. Okay. ada lagi sebenarnya. Saya ada saya ada juga um, uh, saya ada juga daftar keraken eh bukan keraken tokenize. Tapi sama juga tak tak reti pakai. Ini tokenize ni. Okay, kita tengok. Password tak tahu ingat lagi ke tak. Saya tak ingat lah password dia Dah hari tu daftar je password tak ingat Apa benda saya, saya letak ta. Tapi tokenize pun sama juga Dia cuma ada sikit je Dia cuma ada ni juga Okay, ada cuma ada Bitcoin, Ethereum, Ripple dengan Litecoin. Ha, at least untuk Luno ada BCH. Yang ni tak ada BCH. tu je lah ok so nak uh, nak tengok apa <laughs> nak tengok apa uh, semalam pun kita dah discuss sikit kan saya tengok atom lah, eh. kita tengok atom <coughs> macam semalam kita discuss atom ni sama je dia punya bentuk dengan bitcoin yeah. cuma dia murah sikit lah berbanding dengan bitcoin dia sekarang baru 24 dolar kan satu satu coin untuk atom And then dia punya apa ni wave pun dia cantik. Wave dia pun masih bullish. So uh, kalau wave bullish macam ni, uh, long term holding okay lah. Long term holding okay lah. Uh, Cardano ataupun ada kan? Ada pun generally dia bullish. Okay. Generally dia bullish. Cuma sekarang ni dalam fasa retracement. Ya, Tuan-tuan pun boleh nampak lah eh Dia punya terjunam dia tu Memang kau-kau lah eh Sepanjang bulan ni kan Sebulan, dua bulan, tiga bulan, empat bulan, lima bulan Dah enam bulan dah dia bearish Enam bulan dah bearish Tapi uh, Sempat je robot tu jual-beli, jual-beli Cumanya sekarang dah float lah kalau saya kena top up modal lagi untuk tambah bagi dia uh, apa ni modal ada banyak sikit bolehlah kita kita average kan. Ha, nak average kan kita tunggu bottom habis lah. Sekarang ni tak cukup bottom lagi. Kalau nak betul-betul bottom, kalau tuan puan tengok dekat chart ni <coughs> saya punya uh, uh, pandangan okey untuk dia betul-betul bottom dia kena habiskan dekat sini. nah, ha, tu dia kena habiskan dekat situ sekurang-kurangnya dekat area Mei lah. So Mei tak lama dah Habis lepas raya lah kan. Lepas raya dapat collect duit raya banyak-banyak. Ha, dapat duit raya, ha, beli ha, cardano. <laughs> dia gunakan duit raya yang ada. <laughs> Okey, dia akan turun lah. Kan? Dia akan turun-turun sampai raya lah. Ya? Sepanjang bulan puasa tu. Sempat lah nak collect duit. Okay. Data sama eh ya. bentuk dia sama cuma dia uptrend macam saya kan first kriteria yang saya beli walaupun saya nak sub, walaupun saya nak robot tu beli saya akan tengok dia licat sebab tu saya beli ini je saya saya hari tu saya beli 5 awal-awal so, man, manalah kita tahu modal tak cukup kan mana kita tahu sebaik-baiknya nak 300 US dollar untuk satu coin <laughs> Untuk 30 layer kan ha nah, kita main beli je saya beli sampai 5 Mm, coin Lepas tu baru menyesal kan Tak cukup modal ha, Kalau tahu awal-awal tak belilah Sampai lima Beli satu cukup lah Saya tamak punya pasal kan Benda baru Excited Semua beli Lepas tu Mana saya dah jual So bila, bila mana dah naik hari tu Naik tinggi Semua dah Dah berjaya Apa ni dia naik balik kan Margin-margin tu dia naik-naik-naik-naik balik Sebab saya buat one cycle So habis je satu cycle tu Dia dah keluar dah Lepas saya cakap Oh okay ha, lega sikit. So sekarang tinggal empat je lah. Yang saya pegang sekarang ada atom, ada theta dengan ETH. ETH ni uh, ETH uh, dia berdingan. Yang ni adalah first uh, coin yang saya beli. Masa awal-awal dulu saya install uh, Royal Q. Um, ya ada sejarah dia. Saya, saya, tengok dia punya sejarah pembelian dia. Uh, kat mana dah kita nak tengok? Ah, kat dalam ni kan? Nak tengok ah. Ya, masa awal-awal dulu. Masa tu uh, saya cuma deposit seribu je. Awal-awal Deposit seribu. Hmm, gunakan modal sepuluh dolar untuk first buy. Okay. Ah, bulan sembilan. Yang betul lah. Saya install bulan 9, saya deposit bulan 10 So kalau tuan-tuan tengok kat sini uh, Kenapa dia macam ada garisan-garisan tu Okay Saya install RoyaQ bulan 9 okay, Bulan 9, bulan September install Masa tu Binance Saya dah install Binance uh, And then saya install RoyaQ tapi nak dijadikan cerita saya rasa ragu-ragu lagi untuk activate ka requeue masa tu tak tahu kenapa memang uh, memang memang ada rasa adalah perasaan tu kan macam rasa macam binance ni macam uh, tak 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 ada langsung telitas nak nak bindkan antara binance ni requeue dan nak activate requeue tak ada masa tu bulan 9 uh, bulan 9 koh. sebelum tu lagi kot maksudnya ah uh, awal lagi sebelum tu <coughs> And then tak lama lepas tu Binance kena ban okay? Binance kena ban dengan SC So saya pun rasa macam alamak Dah kena ban Aku tak buat binding lagi kan <t> <Anyone>? Tak activate pun lagi Royal Q kan Nasib lah masa tu modal pun tak Tak uh, tak masuk lagi dalam Binance so, Lepas tu barulah um, ni, Dr. Najib um, uh, buat uh, Apa ni dia punya online meeting Buat zoom meeting Cerita-cerita Aa, kita ada lagi satu alternatif kita ada Huobi. Okay. Barulah kenal dengan Huobi. Okay. Barulah nak ken barulah kenal dengan Huobi. Tapi bukan immediately jugalah saya deposit. Lama. Lama saya, saya tunggu duk fikir-fikir apa semua tah, tah apa benda duk fikir tah. Tapi tak bertindak lah. Tak bertindak. Berbulan-bulan. Ha, lepas bulan sembilan apa semua sekali last sekali. Uh, bila Dr. Najib Contact balik <laughs> bulan 10 lah hari tu kot rasanya Bulan 10 uh, Bila Dr. Najib contact balik Barulah uh, buat deposit Barulah activate Royal Q Tu pun kena guide satu-satu Step by step Barulah buat binding Buat deposit dan tutang-tutang Barulah ada first buy dekat uh, Royal ya, First buy ni memang Ethereum je Memang satu je Ethereum So yang Ethereum ni Sampai Lama jugalah saya punya Ethereum bergerak uh, nama juga. Okey sampai bila tu ah? Cek eh. Dalam waktu tak boleh tekan dah. Oh yalah dah lepas tujuh hari kan. Sampai bulan berapa tu? Sampai robot terus senyap. Dah sini. Ha nah, ni. Yang ni last. Okay. Yang ni last. Ha ngam-ngam dia duduk dalam, dalam kotak tu kan. Hmm. Ah ha, sini. Sampai 9 hari bulan 12, okey. Sampai 9 hari bulan 12 ni saya tak perasan pun sebenarnya masa ni saya tak saya tak peduli langsung pasal robot ni. Saya langsung tak peduli saya macam saya dah saya dah deposit, saya dah setting tu pun Dr. Najib tolong settingkan. Itu saya biar je Saya tak saya tak peduli pun, tak peduli langsung. Uh, sampailah ah uh, Dr. Najib tanya khabar baru tengok. <laughs> Alamak ada profit <laughs> baru tengok rupanya ada profit. Ah. Uh, tapi robot dah dah lama tak bergerak. Ya, robot dah lama tak bergerak. Barulah mula nak activate balik. Barulah nak mula saya set, tukar setting apa ni ubah sini dia punya layer lah apa semua sekali tu satu-satu. Ah inilah ni kejadiannya 14 hari bulan 1. Dari sinilah barulah saya start balik uh, apa ni uh, tengok balik robot dan mula buat group. Ah uh, sebab sebelum ni saya tak tahu yang royal apa ni royal queue ni ada referral system saya tak tahu yang referral tu kan yang tuan puan eh apa ni saya dah cerita dekat tuan puan tu yang referral reward tu kan nah yang ni yang activation reward ni kan sebelum ni saya tak tahu and then bila bila saya dah tahu barulah saya macam eh ah, bagus juga kan ada referral so macam kalau tuan puan nak refer rakan-rakan kan tuan puan nak refer rakan-rakan tekan yang sini je invite friend tu okay, invite friend dia akan keluar dia punya alamat seluruh dia akan keluar invitation code tu kan yang ni je yang penting sebenarnya invitation code tu so bila bila orang dah tekan dia punya recommended URL tu daripada phone dia Okay, bila orang dah tekan URL daripada phone dia, then uh, or, apa ni, dia, orang tu akan install lah dia punya Royal Queue tu kan. And then paling penting sekali dia kena masukkan tu. Kita punya code. And then once dia activate, uh, nak activate tu lah kena, kena start step by step. Ni kena tengok lah apa yang kita dah discuss dalam grup tu kan. Dari awal kan ada step by step, by step video tu. Kalau tak tahu boleh PM saya tu Dr. Najib lah nanti kita guide. Sekarang ni saya dah tahu dah lah. Sikit-sikit step by step. Sebelum ni pun saya apa-apa hal saya uh, saya minta tolong Dr. Najib lah. Untuk, untuk tolong. Sekarang dia tahu sikit-sikit. Confident lah sikit. Dari situlah lah. Barulah saya start promote. Okay, baru saya start uh, kembangkan saya punya network. Macam tu lah. Tu lah ceritanya. Uh, and then sekarang ni tadi pun saya dah adjust balik saya punya robot. Uh, hari ni dah lah 80... 89 sen Okey lah kan 89 sen profit daripada senyap tak buat apa kan Ini pun dah tidur berapa hari dah okay, 15, 16, 17, 18 ada 19, 20, 21 tidur 3 hari um, Hari ni baru nak ada balik Okey ha, inilah So yang bagusnya kalau robot bekerja dia tak tidur lah eh. Kalau kita tengok Kalau kita tengok sebelum ni macam Alamak tak boleh tekan lah Ha, ini boleh lagi Kadang-kadang kalau kita tengok kan Pukul 3 pagi kan Masa kita duduk tengah tidur lah Masa itulah dia menjual dan membelinya Boleh je kalau kita nak buat time Apa ni Kita tak tidur lagi Sebab kripto punya market ni Masa US market aktif lah baru dia aktif Tapi Terhad lah sebab kita kita tak tidur kan apa ni masa kita masa kita kena berdepan lah kalau kita nak gunakan cara manual kalau kita hanya trade manually pakai hobi kita yang tekan buy and sell tu dekat trade tu kan kita yang tekan buy and sell manually tu apa nak lah sikit tapi kalau robot ni kita biarkan biarkan je lah okay. setakat mana ada modal kat dalam tu untuk robot tu pakai dia akan pakailah modal kita tu kalau dah modal tu dah habis semua beli coin tak ada dah lah modal untuk dia beli coin baru kan dia modal tu digunakan untuk beli coin macam kalau kita beli saham modal kita akan menjadi bentuk saham ya dalam bentuk saham so kalau kita jual saham tu baru kita akan dapat modal balik sama je kalau crypto duit kita tu akan bertukar menjadi bentuk coin digital asset dalam bentuk coin so lepas kita dah jual coin tu dapat balik modal tu kan Ha, kalau nak tengok modal semasa, kalau apa yang kita dah yang masih float, yang masih bukan float. Uh, modal yang masih free, kita boleh tengok kat sini. So boleh tekan ni untuk refresh. Ha, adakah robot dah membeli ke belum? Kalau dia kalau dah robot tu dah mula menjual, yang ni akan meningkat balik. Okay, kita akan tengoklah berapa total. Kalau let's say kan, saya sekarang saya ada uh, uh, saya ada 4. Jadi okay. saya ada 4 yang sedang float. <laughs> ah, ni 28%, ni 34%, 31%, 31% ah, Ini je yang saya ada, hari tu saya ada mana Mana dah jual dah Semua saya buat one shot, one shot, one shot, one shot Walaupun dia tak keluar, -keluar lagi tapi tak apalah Nanti bila market dah cantik nanti Dia akan habis lah, dia akan naik-naik-naik semua um, Barulah dia akan match, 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 match okay. So kalau tengok ni semua level Semua dah level yang bawah-bawah dah Kalau macam ada ni dah level sembilan ada dah level 9 So Take profit trigger price 90 sen Current price 87 sen Kita tengok sikit Okay kita tengok sikit Saya ambil ni 90 sen ada Sekejap eh kita buka ada sekejap. Ada nama glamour dia Cardano So kalau nak kalau nak tengok untuk short term kan tuan puan pakai satu satu jam pun dah cukup dah sebenarnya. Okay, untuk short term. Okey. Um 901. Ya okay, saya tanda 901. 901 dekat sini. Ha. So ini <coughs> take profit 3 price. Take profit trigger price. Kalau dia naik melepasi ni then dia dia akan take profit. Okey harga sekarang dekat sini. So kalau uh, untuk robot tu bertindak kan Dia akan macam saya cerita semalam Bila harga dah naik Sampai situ dia tak terus jual okay, Dia akan naik And then bila dah turun sikit ah uh, Baru dia jual And then ha, uh, saya, saya tanda sikit ya, Saya tanda sikit untuk lebih faham uh, Macam mana robot tu bertindak Bila dah dia naik okay, bila dia dah naik Dah naik Melepasi uh, Tape Profit Trigger price Okay Robot Tak terus jual ha, Tapi Tapi dah Trigger Untuk jual Trigger tu maksudnya dah standby lah Untuk jual ha. So dia dah standby sebenarnya Dia tak jual lagi Okay bila dia drop sikit okey bila dia drop sikit kalau tuan puan tengok kat sini um, Okay okey ah, nampak kat bawah ni kan um, earning call back tu okey ah, ini yang saya fahamlah eh earning call back ni yang ni kalau dia drop sikit okay? kalau dia drop sikit okey nampak ha, klik klik clear dulu Okay. Ha, ah, dia drop sikit 0.1 tadi. Okay, dia drop sikit. Drop sikit. 0.1% barulah a sell. Ha. Ah. Ah, ha, barulah sell, okey. And then bila dia drop sikit lagi, okey bila dia drop sikit lagi, ke 0.5 yang ni 0.5 buy in callback ah ha, maksudnya dia dah mula nak beli balik ah ha, dia dah mula nak beli balik dia dah standby dah okey sini dah standby lah, lah kan ha, dah standby ini yang saya fahamlah kalau saya, kalau silap tolong betulkan sebab saya pun belajar by experience dan discussion ni Dr. tenaga je so kalau tuan puan faham cari lain tolong bagi tahu okey ha okay. barulah Uh, drop lagi 0.5% barulah robot buy back okay. Ha. ini kalau sekiranya kita letak uh, cycle okay, kalau kita letak cycle macam ni kalau tuan puan tengok kan, dekat sini kan kalau kita letak cycle ha, dia tak dia uh, apa ni dia akan cycle lah maksudnya dia akan buy back buy back sell buy back sell buy back sell kalau kita letak one shot one shot one shot one shot uh, bila dia dah jual tu saya ingat dia tunggu je harga naik baru dia akan jual bila harga naik lagi baru akan jual naik lagi baru akan jual dia tak ada buy back dah kalau saya tak silap ni yeah. kalau saya silap tolong betulkan Nanti nak kena tunggu Dr. Najib free, uh, nanti kita akan buat uh, live session lagi. Saya ingat Dr. Najib dah balik dah Hari tu dia pergi umrah uh, Okay macam tu lah So bila dia buy back ni So dia akan repeat the same cycle Bila harga naik je balik Sebanyak uh, uh, Kalau kita set dekat Satu uh, persen Okay harga melepasi take Profit trigger price uh, Ni yang satu pun satu persen Satu satu persen Kalau kalau let's say harga dah melepasi 1.1% persen dia tak terus jual tapi dia dah trigger. Ha so dia akan ulang baliklah the same cycle. Okay? That's why saya cakap sebaik-baiknya kita nak yang uh, uh, coin yang memang uptrend ataupun coin yang memang bullish. Okay? walaupun memang okey je sebenarnya dalam keadaan bearish pun memang robot tu boleh bekerja tapi kita takut nanti one day dia drop sampai tak jumpa bottom. Kita punya modal pun flow je manjang and then nak kena top up lagi Top up lagi sampai dia kering baru dia akan naik So macam lambat lah dia akan jadi masa tu terbazir macam tu je So sebaik-baiknya better cari apa ni coin yang betul-betul bullish lah Macam even kalau macam awal-awal kan saya memang dah, dah plan sebenarnya Saya memang nak coin-coin yang bullish sahaja kan Memang kita dah cari coin yang bullish Tapi silap juga <laughs> Coin tu memang dah betul lah Semasa saya beli Ethereum tu kan Saya kaji dulu Saya tengok Ethereum Okey cantik Masa saya beli tu dekat sini Area ni uh, Bulan eh bukan uh, Bulan 10 Awal-awal bulan 10 hari tu eh Kita tengok weekly lah Nampak Tak semua coin syariah uh, Kita kena Sekejap kan, saya saya share yang ni Dekat uh, group tu kan Crypto digital asset tu atau ha, mampu tengok dekat bahagian fotos, okey dekat lima uh, foto-foto tu, ada satu gambar ni. Ha, ini ini yang bila tah ini agak lama lah, eh, yang agak lama. Uh, dia bagi tahu kat sini. Koin uh, apa halal, koin apa haram? Macam ada halal, uh, algo halal, atom uh, halal, effects halal, audio tak halal, haram akru masyboh Ma, uh, masyboh ni masyboh uh, syubhah <laughs> ha? tak tahu dia haram dia halal ke dia haram dia macam dua alam tak tahu dia laki ke perempuan macam tu hmm. okey burger masyboh uh, BTS ni bukan uh, Korea punya tu kan uh, tapi yang ni halal yang Korea tu tak tahu lah halal ke haram uh, BTS Korea tu kan BNB halal uh, apa lagi? Uh, Coti saya tak pernah dengar. Uh, Dodge. Uh, Dodge yang ni famous kan? Halal. Okay. Uh, Drap. Uh, halal. ETH halal. Uh, mana yang saya beli tu? Uh, mana. Mana pun saya pernah beli. Halal. Tapi mana dah out dah. Terkeluar daripada senarai dah. Uh, nano halal. Uh, uh, apa lagi? Poli apa Eh? Ya? Macam banyak nama-nama yang tak familiar SRP halal um, Jadi pun ada TRX ni menara Najib ni ha, Teta pun halal Itu ha, Tu je lah yang saya, tak, yang, saya, yang saya pernah beli yang ada Yang saya sedang beli sekarang ada Atom um, Ethereum Ethereum kat mana? ETH ha, ada, ada halal Alhamdulillah halal um, Dengan Teta. Teta dekat sini halal. Ha, macam tu je. Ha, itu je lah. Ini yang orang dah apa ni ulama' ulama yang terlibat dengan bidang kajian kripto dah senaraikan yang ni lah setakat ni kan. Tapi saya tak sure lah mungkin ada perubahan ke apa, -apa. Tapi saya ingat dia dia punya syarat nak menentukan halal haram ni adalah dia punya asas kepada kripto tu diciptakan. Macam yang saya macam yang saya faham kan Ethereum, Ethereum ETH ni kan. Dia banyak digunakan untuk gaming sebenarnya kan. Untuk game. Untuk game. Online game dan sebagainya kan. Even untuk NFT pun digunakan Ethereum. Halal pula kan. Game kan biasanya malah layak like, kan. Tapi tak tahulah game yang macam mana. <laughs> Jadi saya pun tak main game sangat. Dulu main uh, plan versus zombie je. Lepas tu main yang mind sweeper tu dekat Microsoft yang yang nombo nombor-nombor tu. Strategy mode boleh tukar-tukar. Ha, kita boleh decide strategi mode ni macam ni eh saya tunjuk balik uh, dekat mana dah. Ah ha, contoh eh kita tekan ni. Okay kita tekan strategi mode tu kan. Awal-awal okay. awal-awal satu apa empat layer pertama dia automatic uh, whole warehouse mode. Ah ha, tapi masa kita first nak buy mana-mana coin tu kita kena tekan siap-siap sub -siap, bin mode real time settlement. Ah ha, tekan siap-siap yang tu. Dia tekan confirm. Kalau kita kita kalau kita tak um, tekan awal-awal takut nanti kita dah tak boleh ubah dah. Okey? Ha okay. saya tunjuk sikit ya. Uh, kita cuba tengok dekat trade setting. Tengok dekat market configuration. Okey. Macam semalam kan saya cerita kan. Um, untuk empat level pertama ni empat level pertama ni, dia memang automatik dia pakaikan warehouse. Am um, ya apa tu? Ya ha, ni dia pakai whole warehouse mode. Whole warehouse mode ni apa yang Dr Najib cerita hari tu dia punya mode dia adalah manual averaging. Maksudnya dia akan tambah ni, tambah ni, tambah ni, tambah ni ha, bagi 4. So harga tu akan jadi manual average. Bila dah masuk yang level ke-5 barulah dia akan ikut mode yang kita pilih. Kalau kita tekan sub uh, beam mode real time tu dia akan jual dan beli pada level itu sahaja contoh kalau dia dah buy kat sini then bila dah naik situ dia akan take profit kat level itu kata kalau kalau dah drop ke level 6 dia akan buy and sell dekat level 6 sahaja bila dah drop ke level 7 pun dia akan buy and sell dekat level 7 sahaja so dia tak perlu tunggu yang harga naik sampai dekat harga average baru dia akan jual tak itu yang kelebihan sub be mode lah Every level ni counted. Maksudnya setiap level tu dia ada buy and sell. Dia sendiri. Cumanya kita ada masalah sikit dekat level 1 hingga sampai level 4 ni. Masalahnya adalah harga yang dekat sini dia, dia average kan. So menyebabkan kita punya harga average tu lambatlah untuk katakan dia drop-drop kan. Harga average tu dia jadi lambatlah untuk cecah. Kalau untuk setiap level lain, level 5 dia akan buy sell sini je. Level 6 buy sell sini level 7 buy sell sini level 8 buy sell sini buy sell kat situ je kan dia cepat maksudnya dia drop beli naik dia jual and dia drop pergi level bawah beli naik dia jual ha. tapi yang harga average tu kita kena tunggu semua naik ha. barulah dia akan cecah harga average barulah boleh keluar daripada one cycle macam yang saya tunggu sekarang ni kan saya sebenarnya nak kedua one shot ni kan tapi itulah disebabkan oleh harga average tu tak cecah lagi, tak boleh keluar. Macam mana uh, dia dah terkena harga average tu dah, dah terkeluar dah. Uh, ha, so dah dapat modal kat situ. Hmm. Okay, itu ada, ada announcement tadi. Uh, new buy. Uh, tu, tu tadi jam uh, 21.57 tadi, sedang-sedang kita duduk menyembang tadi, dia ada new sell dekat hobi. Uh, lepas tu sekarang ada new buy pula Eh dekat Teta Ni Teta, Teta. Oh Teta dah jual Sekejap eh ya, tengok sikit Ha inilah robot Kita tak Kita tak sibuk sangat Nak tekan jual beli Jual beli Kita hanya Kena pandai setting je Setting tu pun tak ada masalah lah Sebab kita bukan buat sendiri kan Kita ada group So that's why saya uh, Buat group Untuk memudahkan kita Discussion lah ya. Kalau tuan pun ada strate Strategi yang Nak share Dengan rakan-rakan Uh, better share. Nanti kita sama-sama belajar. Okay. Sebenarnya boleh nak averagekan cara manual. Kita beli direct dekat Huobi coin yang kita dah beli. Okay. Kita beli direct. Contoh macam uh, contoh tuan pun nak beli apa. Mm, Ethereum. Uh, tekan. Uh, beli je lah Ethereum secara manual. So dia akan merendahkan average price itu. Average price yang empat layer awal tu. Dia kerendahkan yang itu So cepatlah kita dapat profit And then untuk kita keluar daripada cycle tu Ataupun kalau kita buat one shot Cepatlah dia keluar sebenarnya Cepatlah dia keluar sebenarnya Okey ke? Setakat ni boleh ke? Boleh faham apa yang Saya duduk menyembang ni? <laughs> ke makin pening Tapi kan sebenarnya Uh, satu je eh satu je yang saya nampak kan kesilapan ya semalam yang saya dah cakap tu kan kesilapannya adalah kita ulang kesilapan yang sama dekat pasaran saham iaitu kita beli kat puncak ah ha, itu sahaja ah ha, itu sahaja nanti tolong settingkan okey jap saya tunjuk terus macam mana cara nak setting dia okey cara setting dia very simple ya eh? Uh, Okey, mula-mula sekali tuan apa pergi dekat uh, kuantitatif ya ini okey kuantitatif ni okey okay. katakan uh, tak tak beli apa-apa lagi eh tak beli apa-apa lagi katakanlah tak beli apa-apa so nak beli apa-apa <laughs> nak beli apa katakan nak beli uh, mana eh mana katakanlah eh contoh jelah nak beli mana so kita kajilah sikit mana ni macam mana kan mana macam saya first saya akan tengok jeli uh, chat. Okey, adakah mana ni cantik jeli chat? Ha. Uh, okay. Cuba, cuba tuan puan komen jeli chat mana ni cantik ke? Uh, tu tengok. Ha, uh, mana okey tak? Kalau tengok jeli chat cantik kan? Ha, uh, cantik. So generally dia uptrend trend lah. Okay. Cuma uh, kita bila kita kecilkan lagi, kecilkan lagi dia sekarang dalam fasa retracement lah. Cuma tak ambil lagi sebenarnya uh, retracement dia ni dia akan retrace lagi. sini pun masih dalam oversold area lagi. Hmm, okay, soalan tuan Megat. Maknanya kalau dah sebelum ni guna mode sub B mode real time kena tunggu clear average price dulu baru boleh change mode lain. Ah uh, ya saya fahamnya. Ah uh, macam itulah. Uh, uh kalau kita tukar-tukar saya tak sure boleh tukar-tukar ke tak tapi untuk menj untuk menjadikan dia jual dan beli pada setiap layer memang kita kena gunakan sub beam mode real time. Kalau kita tukar kepada wholesale, dia akan average kan semua sekali. Price tu dia akan average, average Average average, average macam counter saham. And then untuk dapatkan harga yang bila harga naik nak sampai ke harga average tu dia akan float lagi lagi lama. So dia kena tak naik betul-betul sampai lah harga average tu then baru dia akan clearkan, baru dia akan jual. So akan ambil masa yang lagi panjang lah. Ha setakat ini lah. Okay. Kalau kalau pilih one shot pun dia akan sell by layer, cuma dia kena clearkan every layer itulah. Ah ha, dia akan kena clearkan every layer. Kalau dia drop lagi, dia tak sampai lagi dekat atas tu, dia akan beli juga kat bawah. <laughs> ha, itu. Macam ni, eh. saya bagi contoh ah. Macam ni. Even kita set one shot kan. Ah ha, saya ambil contoh apa eh? Yang ni mana kan? Sekejap, eh. Saya ambil contoh ada. Jadi saya hanya boleh jelaskan apa yang saya faham Kalau saya punya ajaran sesat Tuan-puan akan sesat sekali dengan saya <laughs> Tapi ni tak melibatkan akidah <laughs> okay. Okay. Macam uh, saya tengok saya punya ada Saya punya average price pada 1.22 eh. Kita tanda dulu Average price pada 1.22 Eh ini apa? Sekejap, eh. Saya buka ada Average price pada 1.22 ke atas okey average price dia 1.22 dekat sini 1.228 228 1 Ha, lebih kurang lah eh, ya, kat situ lah. Ha, tu. Ha, 1, 2, ha, lebih kurang lah eh, ya, kat situ. Itu ha, dia punya average price. Okay. So, kalau kita tengok uh, pada saya punya ada ni. Ni saya punya ada. Take profit tiga price. Sekarang pada level yang ke sembilan. Sekarang pada level yang ke sembilan. Uh, okay. Level yang ke sembilan take profit tiga price dia. Trigger price dia sembilan Di kosong satu. sini sembilan kosong satu. So, harga sekarang. 0.87. Nah, ini harga sekarang kat sini lah. Ha, tu tak saya tak perlu tak perlu tanda lah lagi sekarang. So walaupun kita buat one shot Selagi mana dia sedang drop dia tak boleh nak keluar sebab average price dia atas sana. Nun di atas sana. So kalau dia drop lagi kalau selagi ada modal kan dia akan buy. Tapi dia akan dia drop lah. Kalau dia drop dia drop dia buy and then dia akan clearkan level itu. Kalau dalam situasi menurun, okay, dia menurun dan menurun. Dia akan buy dan buy jugalah. Maksudnya, tapi berbeza kalau dia dah mula menaik. Ha, kalau macam ni kan. Okay, dalam situasi, saya gunakan 4 hour ni lah. Eh. Nampak sikit dia punya tu. Uh, wave tu kalau 1 hour kecil sangat. Macam ni kan. Sini dia punya average. Okay, dia menurun. Bila dia turun, untuk layer-layer yang terkena tu. Katakan sini dah masuk layer yang kelima kan dia akan buy and sell layer kelima Buy and sell layer ke-6. Buy and sell layer ke-7. Buy and sell layer ke-8. sini layer ke sembilan Katakan kat sini. Buy and sell layer ke-5. Buy and sell layer ke-6. Ke-7. Ke-8. Ke-9. So kalau kita activate. Kalau kita on lagi layer ke-10. Dia akan still buy and sell layer ke-10. Layer ke-11. Layer ke-12. Dan seterusnya. Dia tak akan habis selagi mana dia menurun. Ha, itu saya faham. Selagi mana dia menurun, kita boleh averagekan dia. Selagi mana dia menurun lah. Maksudnya kita activate je layer-layer tu. Every layer tu dia akan buy and sell, buy and sell. Okay. Every layer. So maksudnya sekarang harga kat sini. Kalau kalau harga ni naik melepasi yang ini. And then turun sikit 1%. Then dia akan uh, sell. And then turun lagi 0.5%. Dia akan buy balik. And then kalau let's say naik balik. Then baru dia akan sell baru. Tapi kalau dia tak Uh, naik tu tak cukup tinggi dia tak sell Dia turun balik kita boleh activate kan layer seterusnya Maksudnya layer ke sebelas untuk Layer ke sebelas tu pula lah dia akan Buat buy and sell dekat layer ke sebelas Macam tu So itu itu uh, Fungsi sub mode real time Sebab untuk layer itu sahaja Dia bertindak tapi untuk Dia keluar daripada cycle Dia kena touch ni harga ni Let's say katakan one day, bila dia dah habis dah, dia dah bertaubat dah, dah malah dia nak turun, dia akan naik. And then sepanjang ni, dia akan buat buy sell, buy sell, buy sell, buy sell, buy sell, buy sell sampai dia, dia dah melepasi tu. Bila dah melepasi tu, then dia akan keluar daripada dia punya kitaran dia tu. Barulah dia out of uh, one shot. Uh. Boleh faham tak? <laughs> uh, boleh faham tak? Boleh komen Faham ke tak faham Kalau faham tekan Y Kalau tak faham tekan X Rakan-rakan ha. yang lain macam mana Faham Ke semua dah bela dah Sikit-sikit tak apa ha. Sikit-sikit lama-lama jadi bukit ha. Dah jadi bukit semua Dah jadi jutawan kripto dah ha. So sekarang ni kan sebenarnya Kita dah tak perlu risau tentang robot Dia tak akan jual selagi mana Coin kita float Yang kita risau cuma masa dan modal sahaja Nah, ha, itu sahaja. Tapi saya ada satu lagi kerisauan lain. Nah, ha, itu saya cerita nantilah. Ha. So yang kita perlu risau adalah masa dan modal. Kalau macam rasa macam dia slow sangat, kita averagekan cara manual, kita beli coin yang sama dekat hobi cara manual, dia akan averagekan dekat robot tu juga. Dia akan dia akan turunkan harga average tu. Ha, dia akan turunkan harga average yang ada dekat sini. Yang ada dekat atas ni kan Kalau saya tunjuk kat sini Yang ini Dia akan averagekan dekat situ Dan merendahkan lagi lah Kita punya harga average dan kalau macam take, take profit trigger price ni uh, Dah makin dekat Senang lah dia untuk keluar daripada dia punya cycle tu Sebenarnya Tapi kalau tak buat macam tu pun boleh je Asalkan tu pun ada modal yang banyak uh, Kita still every layer tu Kita still boleh profit Every layer tu kan Okay, saya nak tunjuk setting tadi. Contoh kan, kita kita belum beli apa-apa. Eh? Kita belum beli apa-apa. Kita pun pilihlah satu kita nak beli. Cat katakan kita scroll-scroll. Kita nampak macam uh, nama dia cantik lah. Eh? Macam Dodge. Okay, kita tengok. Dodge ni macam cantik je nama dia kan. Kita tekan Dodge. Dia akan kosong. Awal-awal okay, memang dia akan kosong. Sini kosong, sini kosong, sini kosong. Sini kosong kosong kos, kos aa, sini adalah current price harga semasa kan ini je yang ada yang lain ni ha ini kita kita boleh set lah okey ini kita boleh set ha boleh follow je setting ni tak ada masalah aa, boleh follow first buy in amount ni 10 dollar tapi sekarang kalau saya tak silap saya 15 dollar okey boleh naik ke 15 dollar margin call limit aa, boleh letak aja sebanyak mana yang kita nak tapi letak tiga letak uh, 15 pun dah okey dah untuk awal-awal bateri dah nak habis. Letak 15 pun okey awal-awal tak ada masalah. Okay, take profit ratio ni kalau kita jenis yang uh, tamak hal over kita boleh letak 2% tapi takut dia tak dia tak cecah macam contoh kan. Uh, dia naik tapi tak sempat naik 2% dia dah drop. So sampai bila pun dia tak dapat nak take profit. So better kita letak 1.1% tu dah kira okey dah. Lepas so, dia naik 1% dia jual. Dia naik 1% dia jual. Naik 1% dia jual macam So kerap sikit lah kita dapat profit tu. Margin call drop ni nanti dekat margin tu nanti kita tengok. buy in call back ni di drop berapa banyak persen then dia akan beli balik. So untuk first buy, okay, jangan tekan start dulu. Kalau kita tekan start tu terus dia akan beli dah. Okay, tukar dulu kat sini. Tekan ni, tekan uh, real time tu. Tekan confirm. Okay. And then pergi dekat trade setting tu. Ha, tekan yang trade setting tadi tu kan ni kat bawah ni macam eh tekan return balik ini dekat trade setting tu tekan yang tu kau so, apa tekan yang tu <coughs> and then kita boleh modify lah apa-apa yang kita nak modify uh, first buy in amount margin call margin call tu yang tadi tu yang this one ha, dia ada sampai 30 layer tu kan kalau kita ada adjust mana-mana layer oh saya punya oh lambat dia keluar Okey, ha, dia ada sampai 30 layer tu. Okey, sebab kita letak margin call tu 30 layer. Kalau kita letak 10 dia sampai 10 je lah So let's say kita ada adjust mana-mana layer, kita still kena kembali ke bawah sekali, kena tekan confirm, baru naik atas balik dan baru keluar. Okey, baru tekan yang ini. Kalau tak dia tak save. So macam saya dengan Dr. Najib kita dah set semua ni yang first ni adalah satu sebab kita nak kita nak cepat-cepat keluar daripada warehouse mode. Sebab dia memang automatic level 1 2 3 dan 4 ni automatic warehouse mode. Dia akan automatic averagekan kita punya tu secara manually dan yang multiple buying ratio ni kalau kita letak 2 maksudnya 10 dolar kali 2. Yang ni 10 dolar kali 4. Yang ni 10 dolar kali 8. Yang ni martingale apa entah So tak perlu follow. Okay. Kita letak satu je dulu untuk starting kan. Tekan je. Delete letak satu. Tekan ha, delete teka, letak satu. Tekan delete letak satu. Tekan delete letak satu. So kalau kita buat 30 layer tu kita kena buat 30 kali lah. Ha, lebih kurang macam tu lah eh. <laughs> okay lah buatlah sampai bawah. So untuk level 5 ni untuk ha, kalau boleh letak 5 dulu. Dan level 6 ni kalau boleh letak lima juga then level tujuh ni bolehlah nak letak lima puluh kenapa lima puluh kita nak buat dia sebagai stopper let's say kalau tiba-tiba market crash okay, market crash kalau dia dia drop katakan uh, ni level satu dua tiga empat kat sini level lima dia turun lima dia beli and then level enam turun lima dia beli level tujuh kalau kita letak sini adalah lima puluh So dia perlu turun dari sini ke sini 50% 50% lah, lebih kurang Ikan lah. Dia kena turun 50% Dekat sini baru dia beli ha, Dekat situ barulah dia beli Ah ha, Kalau kita tak set 50% Kita set hanya 5% saja dia turun Terus dia beli So cepatlah dia punya layer-layer tu bergerak kan Nah ha, ini just untuk stopper sahajalah. Eh. Ha, tak kisah apa tuan puan nak letak kat mana stopper dia. Dia bergantung kepada berapa banyak modal yang kita ada dan berapa layer yang kita nak buka. Kalau dia sampai level 8, kita nak buka level 9, kita tukar je lah yang 50% tu ke level 9. Yang 50%. Katakan sini saya nak buka level 6, 5, uh, dia level 6 50%. Tapi kalau kita tengok dalam keadaan semasa, dia dah level 5 kan. Kita tekanlah uh, 5% kat situ so dia akan drop uh, dia akan beli kat bawah then level itu akan aktif ha, macam tu okey so boleh copy je sebenarnya ni ha, 1.1 okey 0.1 0.5 0.3 ni uh, boleh copy je so strategi period ni kalau awal-awal kita boleh letak dia cycle okay. tapi kalau kita silap strategi kita tukarlah kepada one shot tak ada masalah Okay. Okey bila bila dah semua tuan-puan dah apa ni dah uh, confident nak beli tu tekan save lah tekan save Okey tekan save make sure kita punya setting ni dah betul and then back tekan back then barulah tekan start uh, Okey uh, baru tekan start so make sure betul lah, eh make sure betul uh, modal ada And then ikutlah semua yang kita dah setting kat sini tekan, tekan start. Bila tekan start, dia bukan immediately buy. Dia tunggu harga drop dulu. Dia tunggu harga drop sikit. 0.5% macam tu kalau saya tak silap. Then baru dia akan buy. Ha, macam tu. So dia tak dia tak immediately buy lah. Dia, dia, dia tunggu uh, dia akan trigger buy. Dia, dia akan trigger buy. Bila harga drop, dia baru dia akan buy. Ha, itu yang saya faham lah. Tak sure betul ke tak. Tapi rasanya menyebab, aa, macam betul lah eh. Macam betul. <laughs> okay ke? Clear ke setakat ni? Aa, tak apa. Dalam group nanti. Siapa-siapa yang dah ada dalam group. Yang group aa, crypto digital asset ni. Kalau tak faham. Nanti boleh tanya terus dalam group. Nanti kita akan share balik. Yang setting-setting tu. Ataupun nak tengok balik video malam ni pun boleh. Nanti saya akan share balik. Aa, okay. So dah lewat dah. Uh, ada soalan lagi tak sebelum kita bersurai? Kau ada nak tanya apa-apa lagi? Okey, kalau tak ada, uh, uh, jangan lepaskan peluang yang disediakan oleh Royal Q ni untuk dapatkan reward sebanyak mungkin. Uh, Tuan-puan, -tuan, uh, rajin rajin-rajinlah uh, invite rakan-rakan. Okey, invite senang je sebenarnya invite rakan-rakan tuan puan ke group kita ni okay, ke group ni so bila dah masuk dalam kita punya group ni uh, saya pun ada dalam group untuk guide Dr Najib pun ada dalam group untuk guide dan rakan-rakan yang lain pun insyaallah boleh sama-sama membantu okey so dalam ni lah nanti kita akan belajar semua sekali apa-apa yang berkaitan yang penting so uh, kalau rajin boleh guide dia teruslah rakan-rakan yang kita invite tu jangan lepas tangan nanti saya pula dia kan takut robot ni nanti silap setting dan sebagainya kan ah ha, sebenarnya setting tu penting juga sebenarnya untuk kita generate consistent profit okay. walaupun uh, apa ni crypto su sedang menurun kita still masih dapat profit by layer cumanya tak best lah kita nak yang lamsam kan tapi itu slowly slowly yang kita akan belajar sikit-sikit dan lebih memahami lepas ni okey dan satu lagi uh, saya nak delete satu group ni yang uh, crypto warrior passive income ni so lepas ni group ni dah tak ada dah saya saya lah saya dah pesan tadi untuk rakan-rakan supaya save apa-apa nota-nota ke apa semua yang penting yang ada dalam tu. So sekarang dengan rasminya saya nak delete group uh, saya nak delete group ini. Okey. so sekarang tak ada dah. bye bye. Okey. so kita berkumpul di group crypto digital asset saja. Okey. so sampai di situ dahulu pada malam ini insya-Allah kita akan buat lagi sesi live discussion macam ni. Ha untuk kita sama-sama berjaya lah. Eh. Sebenarnya saya pun ada harapan uh, juga untuk berjaya dalam kripto uh, ni. Sebab uh, dia adalah pasaran yang sedang menjadi trending sekarang dan mungkin akan kekal lama lah. Mungkin akan kekal lama. Kita tak tahulah berapa lama kan. Okay, sampai situ dahulu. Wallahualam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehingga jumpa lagi. Terima kasih semua.